is No Ashura Astadia Innovative International College. Hari ini saya nak bagi tahu satu sahaja yang saya belajar di college ini, iaitu English Proficiency. Korang mesti nak kenal dengan lecturer yang ajar saya ni kan? Nama dia Miss Shiba. Hari ini saya nak bagi tahu kenapa saya suka join kelas Miss Shiba. Yang pertama, Miss Shiba akan terangkan semula apa yang pelajar tidak faham walaupun dah banyak kali Miss explain. Yang kedua, Miss Shiba akan menggunakan dua bahasa dalam kelas, iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Kadang-kadang Miss Shiba akan menggunakan bahasa Melayu supaya semua anak muridnya faham. Yang ketiga, subjek English Proficiency mengajar kita menggunakan bahasa Inggeris yang betul. Contohnya macam subtopic verbs, nouns, pronouns, adjective dan sebagainya. Jadi, macam mana? Korang berminat tak nak belajar subjek ni? Kalau korang berminat, jom sertai saya mengikuti program The Innovative International College. Bye-bye!